Kemampuan pesawat-pesawat Hornet kita tidak sesekali boleh diperkecilkan dan diperakui sendiri oleh tentara udara serantau, dan itu tidak termasuk kemampuan juru terbang kita yang diiktiraf sebagai one of best trained fighter pilots in the world. Don't mess with our fighter pilot or you will get a blooded nose. Tentara Udara Diraja Malaysia, TUDM, mula mengoperasikan 8 buah pesawat pejuang A-18D Hornet pada tahun 1997 selepas penghantaran pesawat-pesawat itu daripada kilangnya milik Boeing, dahulu McDonnell Douglas, di St. Louis, Missouri, Amerika Syarikat. Mengikut usianya, pesawat-pesawat FA-18D Hornet milik TUDM sudah hampir memasuki 25 tahun. Mengikut perancangan yang dinyatakan oleh Panglima TUDM Jenderal Tan Sri Akbal Abdul Samad, pesawat-pesawat Hornet kita, dan juga Sukhoi Su-30 MKM, akan terus digunakan sehingga tahun 2035 dan 2040 selepas menjalani program SLEP, Service Life Extension Program, yang ekstensif untuk memanjangkan usia kedua-dua pesawat pejuang itu. Fokus utama TUDM pada ketika ini adalah kepada program perolehan Fighter Lead-in Trainer, Light Combat Aircraft, FLITLCA, yang sedang berlangsung dan sebarang cadangan untuk mendapatkan pesawat-pesawat Multi-Role Combat Aircraft, MRCA, yang baru hanya selepas selesainya perolehan FLITLCA itu. Dan jika kita menjangkan program perolehan FLITLCA itu akan selesai pada akhir rancangan Malaysia ke-13, tahun-tahun 2026 sampai tahun 2030 untuk perolehan 36 pesawat, maka program perolehan pesawat MRCA hanya akan bermula pada RMK-14, tahun-tahun 2031 sampai tahun 2035, dan RMK-15, tahun 2036 sampai tahun 2040. Ini bermakna pesawat-pesawat Hornet atau Su-30 MKM perlu berkhidmat sekurang-kurangnya sehingga tahun-tahun 2035 sampai tahun 2040 sebelum kita mendapatkan pengganti mereka. Jika pada tahun 2040, usia pesawat FA-18D Hornet kita sudah mencapai hampir 45 tahun dan berkemungkinan menghampiri rekod tempo perkhidmatan helikopter Nuri kita yang baru saja ditamatkan perkhidmatannya baru-baru ini selepas puluhan tahun menabur bakti kepada TUDM dan Angkatan Tentera. Walaupun sudah agak berusia, tetapi pesawat-pesawat FA-18D Hornet kita bukan calang-calang pesawat dan telah menjalani beberapa usaha naik taraf sepanjang tempo perkhidmatannya dengan TUDM menjadikan ia pesawat yang setanding dengan pesawat-pesawat pejuang yang lain. Kemampuan pesawat-pesawat Hornet kita tidak sesekali boleh diperkecilkan dan diperakui sendiri oleh tentara udara serantau, dan itu tidak termasuk kemampuan juru terbang kita yang diiktiraf sebagai one of best trained fighter pilots in the world. Don't mess with our fighter pilot or you will get a blooded nose. Antara program naik taraf paling besar yang telah dilalui oleh pesawat-pesawat Hornet kita berlaku pada 2011 di bawah Project Foreign Military Sales, FMS, Kerajaan Amerika Syarikat bernama Engineering Change Proposal, dan usaha-usaha yang dilakukan oleh pihak pembuat pesawat itu telah berlangsung sehingga 2015 apabila pesawat menghampiri hari jadi ke-20 tahunnya. Kerja-kerja naik taraf itu dilakukan di kemudahan Boeing di St. Louis, Missouri serta di Butterworth. Usaha-usaha menaik taraf itu telah dilakukan secara berfasa dan ia bertujuan untuk menjadikan pesawat Hornet kita lebih berkemampuan dan berkeupayaan di dalam melaksanakan misi-misi udara ke udara dan udara ke darat. Pesawat Hornet TUDM diintegrasikan dengan kemampuan dan teknologi baru termasuk Joint Helmet Mounted Chewing System, JHMCS, yang dibangunkan oleh Boeing, kemampuan untuk melancarkan peluru berpandu udara ke udara AIM-9X, GPS Guidance Kits untuk Joint Direct Attack Munitions, JDAM, dan Advanced Targeting Forward Looking Infrared, ATFLIR, Targeting Pods bagi menggantikan Nighthawk Targeting Pods yang digunakan oleh pesawat Hornet TUDM sebelum ini. Pemerhati pertahanan pada ketika itu mengatakan kerja-kerja naik taraf pesawat FA-18D Hornet kita telah menjadikan ia setanding dengan varian pesawat FA-18EF Super Hornet Block 1. Antara kemampuan utama yang diperolehi oleh TUDM selepas kerja-kerja naik taraf ke tahap 25 Extended itu adalah helmet JHMCS yang menjadikan pesawat-pesawat Hornet kita sukar ditandingi dalam pertarungan udara ke udara serta misi memusnahkan sasaran di daratan. Helmet JHMC membolehkan segala maklumat tentang penerbangan dan sasaran dipancarkan terus ke visor juru terbang. Juru terbang hanya perlu memandang ke sasaran dan melancarkan apa sahaja sistem persenjataan dimiliki pesawatnya.
Sementara itu pesawat Sukhoi Su-30 MKM yang berpangkalan di Gongkedak, Terengganu juga sedang menjalani program SLEP bernilai Rm2.2 billion yang akan menyaksikan pesawat pejuang negara itu berkhidmat untuk lebih 15 tahun lagi dengan TUDM. Preventive and Restoration Works itu akan menyaksikan pesawat-pesawat Su-30 MKM berkhidmat sehingga 2035.